B. Egg. Beg. B. Ox. Box. B. Ug. Bug. C. Ut. Cut. C. Up. Cup. D. Og. Dog. D. Ot. Dot. Fun. Fog. Fog. Fox. Fed. Fed. N. G. Hug. J. E. T. Jet. B. E. G. Leg. O. A. G. Log. E. Men. Mom. Mop. D. Nod. E. Pen. E. T. Pet. A. Pop. A. Pup. Ed. Red. Run.